Sebagai dua rakan strategik, Turki dan Malaysia telah pun mengumumkan persetujuan sebelum ini untuk melonjakkan kerjasama dalam semua bidang, terutamanya membabitkan aset pertahanan dan aero angkasa. Justru lawatan sulung Perdana Menteri ke Republik itu bakal mengukuhkan komitmen tersebut. Hani Muhili melaporkan dari Istanbul, Turki. Syarikat pertahanan Turki telah menjadi pemain global menerusi sistem dan produk tempur. Mereka terbuka bekerjasama dengan negara-negara lain, khususnya Malaysia yang merupakan rakan dagangan terbesar di ASEAN. Ia bagi menjalin hubungan jangka panjang berdasarkan strategi menang-menang termasuk pertukaran teknologi, pengeluaran dan pemasaran bersama. Kita telah pun menyaksikan pavilion Turki memenuhi hampir separuh daripada ruang pameran perkhidmatan pertahanan Asia DSA dan pameran keselamatan kebangsaan NATSEC Asia 2022 yang diadakan di Malaysia pada Mac lalu. Sebanyak 32 syarikat Turki mengambil bahagian. Bulan lepas, Perdana Menteri memaklumkan Malaysia akan meneroka peluang kerjasama perkongsian teknologi dengan syarikat Turki. Makina Kimia Industrisi Kurumu MKI dan Turkish Aerospace Industry TAI telah mempelawa beliau untuk melawat kilang mereka di Ankara. Jadi ini bertepatan dengan jemputan yang dipanjangkan oleh Presiden Erdogan kepada Perdana Menteri untuk pertemuan sulung kedua-dua pemimpin. Akhir 2021, Turkish Aerospace membuka pejabat baharu iaitu pusat reka bentuk dan kejuruteraan pertamanya di Asia Tenggara di Selangor. Dalam satu kenyataan, Turkish Aerospace berkata ia juga akan terus melabur dan menjalinkan kerjasama di Malaysia bagi membangunkan teknologi generasi baharu termasuk dalam bidang industri pertahanan dan penerbangan. Kehadiran Turkish Aerospace di Malaysia mampu memperkukuhkan ekosistem aero angkasa negara pada masa sama menjadi platform kepada syarikat itu meluaskan kehadirannya di ASEAN termasuk dalam sektor pembuatan serta perkhidmatan bernilai tinggi. Berdasarkan rancangan Malaysia ke-12, menjadi negara aero angkasa terkemuka di Asia Tenggara adalah salah satu tumpuan Malaysia bagi memenuhi objektif yang lebih luas untuk mencapai aspirasi pelaburan nasional NIA dan matlamat pembangunan mampan Malaysia. Untuk rekod, Malaysia dan Turki adalah rakan kongsi rapat dan negara persaudaraan sejak hubungan diplomatik terjalin pada tahun 1964. Menurut Menteri Luar Turki, dengan jumlah dagangan antara kedua-dua negara melonjak 7% tahun lalu berbanding 2020, volume perdagangan dua hala meningkat lebih daripada 30%. Hani Muhili, Istanbul, RTM.